Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya harapkan kesemua sahabat dan viewers kita di YouTube dalam keadaan yang baik, sihat sejahtera walaupun kita sekarang berada dalam kekangan wabak COVID-19 ini. Tapi kita jangan risau, dengan ada program-program yang sebegini, kita boleh sentiasa top up ilmu-ilmu kita dan terus bersemangat dalam bidang pendidikan ini. Jadi selamat datang saya ucapkan ke program GEG APEC Weekend Staying Connected 4.0 dan jangan lupa hashtag kita tanda pagar GEG APEC. Jadi di ruangan chat, rakam viewer semua bolehlah typekan hi daripada mana ataupun ada apa-apa persoalan, boleh berkomunikasi dengan presenter kita pada hari ini. Jadi untuk pengetahuan semua, ini merupakan sesi kita yang ke-19 dengan bawaan tajuk oleh presenter kita yang sungguh hebat, iaitu berkaitan mereka cipta stiker anda sendiri melalui Google Drawing. Jadi baiklah, terlebih dahulu saya Nur Syazana Izzati, pelajar dari IPG Kampus Pulau Pinang, selaku moderator anda pada hari ini. Dan tidak dilupakan rakan host kita iaitu Ahmad Ziyad yang juga turut merupakan pelajar daripada Institut Pendidikan Guru Kampus Pulau Pinang. Baiklah, tanpa saya menghabiskan masa, saya akan memperkenalkan presenter kita pada hari ini. Beliau ialah Cikgu Intan Ruazmin binti Abdul Aziz. Beliau merupakan pemegang GCE level 1, level 2 dan juga seorang guru pemulihan khas di SK Sacred Heart Convent Melaka. Beliau juga merupakan guru ICT di sekolah beliau dan dilantik sebagai JUE Didik Malaysia serta JU Admin Negeri Melaka. Insan hebat ini juga sentiasa mengaktifkan diri dalam melaksanakan perkongsian dan bengkel yang berasaskan kemahiran asas Google sama ada secara offline mahupun secara online. Jadi baiklah, sebelum memulakan perkongsian pada hari ini, suka untuk saya terus mengingatkan agar para peserta untuk terus stay connected supaya mendapat manfaat, dan di akhir perkongsian nanti kita akan kongsikan passcode untuk janaan e-sijil. Jadi jangan lupa klik tanda suka di YouTube ini, tinggalkan komen murni anda, kongsi dan juga subscribe. Tanpa membuang masa, saya harap Cikgu Intan sudah bersedia. Jadi saya mempersilakan Cikgu Intan Ruazmin binti Abdul Aziz untuk berkongsi dengan kita tentang mereka cipta stiker anda sendiri melalui Google Drawing. Jadi mempersilakan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, siapa yang ada berasal dari Melaka hari ini? Saya dari Melaka, Melaka Bandaraya Bersejarah, negeri bersejarah Melaka, Melaka Negeri Hang Tuah, okey, bumi bertuah. Okey, pagi ni rasanya cuaca okey. Kalau hujan lah kita menghadapi sedikit masalah ataupun mungkin ada kekangan line internet eh. Saya minta maaf awal-awal lah. Okey, kalau ada komen ataupun ada pertanyaan boleh type saja di ruangan live chat. Okey, saya hari ni akan membincangkan atau berkongsikan tajuk saya, iaitu mencipta stiker anda sendiri, terutamanya dalam pelbagai bentuk. Contoh sekarang aplikasi Telegram dah pun upgrade sekarang untuk buat video chat, untuk buat audio, dan kita akan memasukkan murid-murid kita dalam satu grup kan. Okay, so kita nak buatlah stiker kita sendiri. Okay, saya akan ajar satu saja cara untuk hari ini. Dan okay, saya akan share screen sekarang. Okay, anda boleh bertanya sambil saya berkongsi. Kalau ada masalah ke, boleh beritahu. Kalau nak buat sama-sama pun boleh juga. Okey. Jap eh. Ha.
sekarang trending dekat dalam kita punya Telegram, dalam kita punya grup WhatsApp apa semua kan. Jadi kita boleh gunakanlah benda ni untuk mencipta sesuatu yang menarik dan menarik utamanya murid-murid kita lah. Saya punya present view dia tak muncul pula. Loading pula yang ni. Maaf eh. Okay, tak apa. Kita go through creating ni. Apa tujuannya? Sekejap saya. Bukan. Tujuan kita bina ni lah, saya hari ni kita nak kongsikan ataupun nak sharekan cara mencipta stiker tu, buat untuk motivation stiker lah, macam dekat dalam kita punya Telegram ni ada buat syabas, tahniah, cuba lagi, macam tu. Tapi kita nak buat kita punya stiker sendiri, doodle kita. Kita boleh juga buat macam lukisan gambar semua, tapi itu sesi lain lah. Ini sekarang yang dia punya loading. Apa? Suara saya jelas eh? Problem pula saya punya ni. Tadi okey. Okay, sekejap eh. Saya stop screen sekejap. Bagi dia bernafas. Okay. Oh, dia tak scroll down ke bawah pula. Allah Akbar. Okay, ini adalah tujuannya lah, apa yang kita boleh buat menggunakan stiker. Okay, contohnya kita boleh create untuk dalam banner, poster. Okay, untuk sesi saya yang berikut, kita akan bina aplikasi ni menggunakan stiker-stiker yang ada. Sekarang yang popular ialah MyLink kan. Okay, sekarang MyLink ni dia limited untuk 15 link sahaja. Okay. So, jadi kita cuba buat stiker ni untuk masuk dan lebih baik lagi menggunakan stiker, dan akan saya gabungkan dengan aplikasi Google untuk sesi saya seterusnya. Okey, apa yang kita boleh buat menggunakan stiker? Pertama, kita boleh buat WhatsApp profile tu. Okey, size pixel dia adalah 500x500 pixel. Okey, untuk profile Telegram kita boleh buat macam kita punya stiker untuk Telegram kan, yang biasa dia orang keluarkan tu kan. Okey, 512 dan darab 512 pixel. Okey, profile Facebook 170 darab 170. Okey, untuk profile Twitter 400 darab 400 ataupun 200 darab 200.
Okay, profile email 180 darab 180. Okay, ini kalau macam kita kena follow dia punya rules and regulations dia untuk create stiker ni. Kalau tak, kita punya stiker jadi tak cantik lah. Kita nak kena minimize ataupun kita crop dia jadi tak cantik. So kalau kita kata 500 darab 500 kena buat stiker tu ikut dia punya requirement tu. Okay. Tapi yang saya akan tunjukkan hari ini adalah satu sahaja, iaitu profile Telegram, dan anda boleh cuba dan buat melalui tutorial saya nanti. Tutorial nanti yang saya akan sharekan dia punya ni. Okey, prosesnya ialah kita open drawing. Okey, yang pertama kita boleh type saja dekat sini. Type saja Google Draw. Okay, kita boleh type saja. Okay, Google Drawing. Kita boleh pilih. Okay, dia akan buka canvas ni. Dia by default, dia memang size dia yang beginilah. Okay, kita kenalah setting dia ikut size yang kita nak. Contoh kalau kita nak buat profile WhatsApp tadi, berapa dia punya pixel. Untuk buat Telegram, berapa pixel dia. Untuk profile email, berapa pixel dia. Kita kena follow dia punya requirement yang dia nak tu. Okay, kalau tak terjadilah dia punya masalah di situ kan. Okay. Okay, dekat sini kita rename dulu kita punya drawing. Okay, kita title dulu, kita bagi nama dulu untuk drawing kita, sticker 1 lah, ataupun sticker Telegram 1, macam tu. Okay. Okay, lepas kita dah rename, kita pergi dekat file ni. Okay, kita pergi dekat file. Pergi dekat page setup. Okay, sekejap saya stop sharing ini. Mungkin anda tak nampak saya punya tab yang lagi satu. Saya share untuk whole screen. Okay, proses dia tadi kita kena open drawing. Okay, kita open drawing melalui Omnibox yang kita boleh type kat atas ni. Kita tekan je sini, type Google Drawing dan kita akan pilih dia punya hasil dia nombor satu. Yang pertama, Google Drawing. Dan kita okay, dapatkan yang tu lah. Dia akan buka lah yang macam ni. Dia akan buka kita punya canvas Google Draw. Okay, yang kedua adalah melalui drive. Kita boleh buka daripada drive kita.
Okey, ada dua cara untuk buka Google Draw. Okey, satu kita cari dekat Google Drive. Okey, masuk dulu dalam Drive dan kita kena open. Open carilah Google Draw. Then sekarang ni saya dah buka Google Google Draw dan saya dah rename. Okey, untuk buat stiker. Okey, saya dah rename. Okey, anda terpulang pada anda nak buat dia punya nama apa. Okey, asalkan anda nanti dapat trace lah kat mana simpan, kat mana dia berada kan. Okey, sekarang ni kita dah rename. Lepas dah rename, kita tekan file, pergi dekat page setup. Okey, page setup ni kita tekan dekat sini, kita pilih custom. Pilih custom, kat sini tekan dulu pixel. Okay, bila pixel, okay, dia punya ni dia dah siap macam ni. Kita pun untuk Telegram, kita pun type lah ni 512 times 512. Okay, make sure dia punya tu sama. So kita dapatlah segi empat sama. Kan, segi empat sama untuk stiker ni. Okay, so sekarang ni ada pelbagai jenis stiker yang kita boleh buat. Okay, contoh yang dekat sini wording with background, maknanya wording saja tak ada gambar. Lepas tu kita ada shape stiker, macam bulatan, empat segi, macam-macam lah yang bentuk. Okay, yang ketiga ialah image dan wording. Contohnya gambar kita dan perkataan sekali, assalamualaikum dan sebagainya. Okay, kita akan buat lah. Okay, yang keempat ialah image wording with background. Background ni kita boleh combinekan dengan shape sticker tadi dengan image yang kita nak masukkan. Image tu bergantung pada kita nak gambar kartun ke, gambar kita sendiri ke, ataupun apa saja gambar tapi yang berformatkan PNG. Kalau tak format PNG, pastikan anda remove background dulu. Okay, buat dulu dekat remove background. Okay, dan anda upload. Okay, sekarang kita nak upload. Okay, insert image. Boleh je cari dekat Google search. Banyak image yang menarik dan dekat dalam grup-grup Telegram. Okay, pastikan image berbentuk PNG. Okay, banyak kalau nak guna gambar kartun ke, ni gambar yang saya dapatkan daripada Telegram yang cikgu-cikgu lain share. Ataupun anda nak dapatkan gambar macam mana. Okay, contoh macam ni lah. Okay, ini anda boleh cari dekat dalam Google search, boleh cari. Okay, saya sharekan bagaimana untuk cari benda ni. Okay, biasa saya cari dekat background ni, saya cari macam ni lah, splash paint ataupun brush stroke ataupun color comic color speech bubble. Okay, benda tu yang dapat menarik lah. Yang ni saya ada link kan. Okay, biasa ni inilah format-format dan keyword yang saya guna untuk ni lah. Untuk cari kita punya wording menarik. Okay, contoh saya buka kat sini. Sekarang kan kita guna Telegram kan. Murid-murid kita dah masuk Telegram, kita nak buat video, audio ataupun kita buat poll ataupun quiz. Kita boleh bagi stiker syabas, cuba lagi, terima kasih, okey dan sebagainya lah. Okey, ini adalah biasa yang saya cari lah. Ni color comic speech bubble ni. Tapi mesti berformatkan PNG lah. Anda boleh cari, tengok kan. Boleh. Kita boleh, maksudnya kita boleh personalize lah kita punya stiker sendiri kan. Okay, ya, ni boleh anda explore. Boleh color comics, speech bubble. Okay, apa lagi? Kat sini ada brush stroke. Okay, brush stroke. Okay, ni brush stroke. Ni brush stroke, kita boleh buat wording untuk belakang ni. Okay, sekarang saya tunjukkan satu.
Okey, cara pertama nak masukkan font, kita boleh gunakan word art. Kat sini ada word art. Okey, nak tulis apa? Tahniah ke? Okey, tahniah. Ni sebab dia ada star tu kan? Okey, enter. Okey, kenapa kita guna word art? Kalau kita guna word art, kita boleh customize dia punya color. Okey, kita boleh nak solid ke gradient. Okey, tapi kalau kita guna insert text ni, kita tak boleh nak customize kita punya huruf ni, kita punya wording ni. Dia tak boleh nak pilih nak gradient. Gradient ni kita boleh custom color dia. Color dia kita boleh pilih campur-campur, nak 3 warna, 4 warna. Okey, depends lah. Okey, ni saya mix dalam 2 warna, lepas tu kita pilih angle dia. 45 darjah ke, linear, radial, ni depends. Kita boleh bermain-main dekat sini. Okay, korang nak tambah satu warna, add je. Add lagi satu warna. Kalau nampak semak, delete je. Ni tiga warna. Tiga warna. Kalau rasa tak okay, kita sengitkan sikit macam tu ke kan. Dan hasilnya dia akan begini. Okay. So kita boleh pilih dia punya font. Pilih font sesuai. Okey, pastikan gambar dengan word kita mesti berada betul-betul atas canvas. Jangan terkeluar. Kalau terkeluar dia ni lah. Tak nampak lah. Mungkin H tak nampak ke apa ke kan. Okey, ni gambar. Pastikan dia betul-betul dekat sini. Boleh juga add gambar. Contoh gambar saya masukkan. Okey, ni gambar kartun lah. Okey, kalau nak pilih gambar sendiri pun boleh juga masukkan. Tapi pastikan format PNG. Gambar anda tak ada background lah. Okey, ni contoh kita masukkan sebab dia punya ni kan. Kecil je. Kalau kita nak kecilkan gambar ni pun boleh. Dia besar sikit ke? Depends. Kita boleh masukkan juga gambar kita. Okay. Ini anda boleh tukarkan warna lain ataupun boleh buat dia punya line. Ni sekarang dia punya line warna hitam. Boleh tukar warna yang nampak lah. Kalau tak nak, buat transparent je. Okay, kalau tak, biar je transparent. Kalau nak nampak dia emphasize sikit, warna hitam, bagi dia punya tebal sikit, sini lah. Nak besar sikit, tu nampak. Dia besar sikit. Okay, ada size dia, ada 4, 8, ni besar lagi. Okay, kalau tak nak, satu ke. Halus je. Dia kalau word art, kita boleh adjust macam ni. Kita boleh tarik-tarik je. Tapi kalau gunakan word untuk insert text box, kita kena bergantung kepada size tu. Kita kena scroll size, kita pilih kan. Kalau word art macam ni lah. Okay. Okay, sekarang kita dah siap. Contohlah kita dah siap . Ini kita. Okay, saya biasanya saya akan masukkan saya punya initial supaya nampak macam kita buat lah kan. Ni kita boleh gunakan font ni, text box. Okay, kita tukar font. Okay, kita nak tukar warna, nak tebak, nak ni kat sini lah warna. Dia tak ada gradient, dia ada solid je. Okay, dan kalau kita nak ubah dia punya huruf pun boleh je macam ni, tapi dia ni lah, kena tukar size kat sini lah. Orang nak tebal lagi. Okay, sekejap. Okay.
dapatlah kita punya ni sendiri. Okay, center kan, middle kan. Ni semua kita boleh customize. Dan kita dapat kita punya stiker sendiri. So dah siap sekarang untuk satu stiker. Kita download format PNG. Okay, kita simpan dulu untuk stiker pertama. Okay, sekarang ni kita guna tapak yang ni juga sebab kita nak buat yang ni kan. Okay, kita just replace. Replace. Replace boleh cari dekat sini, replace image ataupun ada kat atas ni. Okay, kat sini ada replace image. Eh, nak tukar image ni ke? Nak tukar image kartun ni, nak tukar gambar kita ke? Okay, kita try. Okay, gambar ni kita boleh crop lah, tengok. Okay, kalau dia tak terang sangat, kita tekan format options. Pergi adjustment, pilih boleh ni lah, adjust je punya brightness. Okay, ni terlampau terang. Boleh tekan contrast sikit, bagi dia contrast. Ni make sure dia format PNG eh. Okay, ini kita tak nak. Kita buang je. Okay. Okey, gambar ni cara kedua kita nak ambil font. Okey, kita gunakan text generator. Okey, kat sini saya ada tulis dekat sini. Okey, pertama saya biasa gunakan text giraffe dan yang kedua ialah flaming text. Boleh type dekat Google search, cari je text giraffe dan dia akan keluar dia punya website. Dan yang kedua ialah flaming text. Dia punya font sangat menarik. Okay, boleh tengok. Jadi kita tak perlu nak ubah apa-apa, dia dah siap dah. Okay, yang pertama tadi kita guna art, yang kedua ialah text generator. Okey, macam-macam tulisan ada. Kita tekanlah, kita tekan next. Okey. Okey. Kat sini. Okey, sekarang kita pilih satu huruf. Okey, contoh yang ni lah saya pilih. Saya pilih satu. Nanti anda boleh cari eh, try. Okay, sekarang ni kat sini kan dia ada tulis right here. Kita type je apa kita nak tulis. Tadi dah tulis tanya, kita tulis syabas lah pula. Jadi kita tak adalah bersusah payah dah guna teks giraffe. Dah siap. Nama je logo kasino, tapi dia punya tulisan kita boleh tak adalah macam kasino kan. Okay, kita boleh download small logo, medium logo, large logo, extra large logo. Tapi cara yang tercepat ialah, okay, kita back button jap. Okay, loading pula. Boleh juga download, kita simpan. Kalau nak simpan boleh download. Okay, pastikan format PNG. Okay, banyak lagi tulisan-tulisan lain yang ada kat sini. Boleh
boleh trial and error kat sini ada next lagi eh. Kita tengok. Okay, caranya yang tercepat ialah kita drag ni, tarik dia pergi ke stiker Telegram ni. Bawa ke sini. Okay, kita tengok keluar tak perkataan syabas. Kalau tak, kita tukar perkataan lain. Sebab macam dia tak sesuai ataupun dia tak boleh generate. Kalau dia dah keluar kat sini lah. Okay, cara dia drag and drop je. Ha, tak perlu nak copy ke, nak tayar, nak download ke. Ha, kalau nak guna lagi boleh lah. Okay, kita try perkataan lain. Sekejap. Sebab mungkin perkataan tu dia tak boleh nak generate. Kita guna logo lain. Ha, ini anda juga boleh create logo. Okay, kalau macam anda YouTuber ke ataupun anda nak logo apa-apa kan untuk sendiri ke, untuk bisnes ke, apa-apa semua, boleh create logo melalui Google Draw. Okay, kita try. Okay, biasanya kita guna apps kan. Apps macam PSD format. PSD format tu Photoshop lah. Photoshop ni kalau orang tak betul-betul dan tak belajar, jadi dia macam rigid sikit. Dia kalau tak teliti betul-betul, dia ni sikit. Tapi dia gambar dia cantik lah. Tapi kita ajar format yang lebih mudah dan cara yang lebih mudah hanya menggunakan Google Draw, dan anda boleh create stiker. Create stiker untuk apa? Untuk anda punya kelas lah. Okay, untuk WhatsApp semua. Keluar tak? Kita enter pula. Okay, dia dah keluar macam ni. Kita just drag dia, bawa kita punya Google image, Google Draw tadi. Masuk je dekat dalam kita punya campus ni. Okay. Okay, depends on awak punya gambar macam mana eh. Gambar tu macam mana depends sebenarnya. Tak kisah. Teks jiraf ni percuma sahaja. Bukan aplikasi berbayar. Percuma. Tak tahu sampai bila, tapi selama saya pakai memang dia percuma sahaja. Okay, yang ni kita boleh tukar warna dia. Kita tukar warna putih. Supaya dia nampak, sebab saya punya baju hitam kan. Okay, sebab kita nak customize kita punya stiker, kita nak buat pack stiker kita sendiri kan. Okay. Tak kisah anda letakkan macam mana, nak terbalik ke, nak ke atas ke bawah ke. Kalau nampak macam besar sangat lah, tak cantik kan. Okay, kecil kan lah. Dia kalau kecil kan, sebab dia size 14 tadi kan. Kalau ni dia lebih bergantung kepada kita kena minimize atau maximize. Kalau word art tadi kita boleh buat macam ni kan, dia terus ikut. Okay, yang ni adalah memasukkan gambar anda. Okay, yang tadi stiker nombor 1 kan, kita buat stiker nombor 2 lah. Dan kita download, pastikan format PNG eh. Jangan JPEG pula. Okay, PNG. Okay, seterusnya kita nak gunakan background shapes. Okay, background shapes untuk buat stiker kita. Biasanya kalau kita tengok dekat dalam Telegram, dia memang format PNG, dia bukan format JPEG pun. Kalau format JPEG, gambar kita nanti nampaklah background belakang tu. Lagi satu, kita kena remove background kalau kita nak tambah gambar kita, nak tambah kartun ke, mesti format PNG. Dan kita mesti download pun format PNG juga.
Okay, sekarang ni, okay, pastikan dia punya shapes ni betul-betul berada di atas canvas kita ni. Okay, saya nak pakai bulatan lah. Okay, bulatan ni kita boleh masukkan warna. Okay, di gradient ni boleh. Okay, yang ni macam ni. Kita nak pakai balik yang ni ke? Okay, pastikan yang ni sebab tulisan kita tak nampak. So kita kena pergi ke belakang. Send backward. Apa yang kita send backward? Ini kita kena bawa dia ke depan. Okay. Bawa dia ke depan, kita boleh tukar warna dia, kita boleh adjust dia punya size. Okay, yang ini kita boleh tukar background warna dia. Kita boleh custom mat. Okay, kalau tak nak center, kita boleh macam ni. Linear ke? Ha. Okay, yang perkataan ni kita double click kat dalam ni, dia akan pergi bawa kita ke WordArt punya nak edit. Okay, boleh tulis pantun. Ini boleh adjust. Kalau warna dia tak sesuai, tukar warna dia. Ni adjust dia betul-betul kat atas canvas dan kita nak masukkan dalam kita punya shapes ni. Okay, kita tambahkan baris kedua. Sebenarnya boleh, kita boleh masukkan baris kedua terus. Sorry. Okay, tapi kita nak buat macam ni lah. Kalau nak masukkan baris kedua untuk word art, tekan shift, tekan enter. Dia terus ke bawah. Dia tak boleh enter. Kalau enter dia keluar, terus keluar lah. Dia terus publish kat sini. Okay. Yang ni kita boleh lah ubah dia punya tulisan. Ini kita tekan double click dan kita bawa kepada edit. Tunggu. Ni bolehlah masukkan gambar, gambar kartun ke apa ke, tapi kita gunakan shapes. Biasanya kalau yang shapes ni kita nak masukkan dalam kita punya banner, kita masukkan dekat dalam kita punya presentation. Okay, kalau yang dekat dalam Telegram macam tak berapa cantik lah. Okay, ini saya nak tunjuk cara saja. Okay, anda rasanya lebih kreatif. Okay, dan boleh masukkan lah, boleh masukkan lagi, tambah stiker apa-apa saja, boleh campurkan, masukkan gambar komputer ke, gambar laptop, gambar pensel, gambar apa saja, masukkan dekat atas skrin ni. Kita boleh juga cari insert image, cari dekat web. Kalau kita tak ada simpan, kita cari je kat web. Kalau dia punya nak cari ni, mesti dia punya keyword dia mesti PNG. Kalau tak PNG, dia punya gambar tu ada background lah. Drag boleh, tekan insert pun boleh.
Dia ada line pula. Tak hisau, kita tak nak ada line. Kita tekan transparent. Okay, boleh tambah lagi gambar kat bawah ni. Nak gambar kartun tadi ke? Ha, ni bergantung eh. Okay, untuk stiker yang ketiga, settle yang ni. Kita download saja. Saya rasa anda semua lebih kreatif dan anda boleh explore benda ni. Okay, yang ketiga, yang keempat. Yang keempat, kita masukkan image. Okay, contoh saya uploadkan daripada saya punya laptop yang saya simpan. Sorry. Okay, semua mesti berformatkan PNG. Okay, image. Kita boleh cari background image yang ada gambar. Contoh macam ni. Okay, contoh macam ni. Okay, ini dah setting dia memang empat segi sama. So, kita nak crop dia. Okay, kita crop. Kita crop two shapes. Kita buat bulatan ke, kita nak buat dia jadi shape macam ni ke. Okay, sekejap. Crop two shapes eh. Crop two shape. Tengok kalau tiga segi dia jadi macam ni. Kalau crop to shape bulatan lah, saya nak pakai bulatan. Dia akan jadi terus bulatan. Okay. Dia terus crop to shape apa yang kita inginkan. Okay, welcome back. Okay. Banyak background yang doodle, banyak yang illustration. Boleh cari illustration, macam-macam illustration dekat dalam internet eh. Kita just click je, semuanya di hujung jari. Okay, ni welcome back yang saya sempat download. Okay, welcome back. Ni kita tak nak. Okay, kita masukkan satu gambar. Okay, ini adalah Bitmoji. Okay, yang boleh anda download okay, daripada daripada laptop. Okay, kat sini ada dia punya ni Bitmoji ni. Ni Chrome extension lah. Boleh cari dekat Google search, cari je Bitmoji dan Chrome extension. Mesti link dengan anda punya telefon. Make sure anda punya telefon pun dah aktifkan Bitmoji dan boleh boleh kita personalize dekat dalam kita punya handphone dululah. Okay, tengok. Tengok apa gambar yang sesuai untuk nak describe kita punya gambar ni tadi. Mestilah gembira kan sebab ni. Okay, so kita masukkan Bitmoji. Okay, Bitmoji ni juga kita tak nak dia nampak kaki bawah ni. Okay, kita crop dia dulu. Crop. Kita boleh juga double click kat gambar tu, kita crop dia dulu. Bagi betul-betul dia punya size. Okay. Sekarang kita nak crop dia masukkan dalam bulatan. Takkanlah kaki dia nampak macam ni kan? Kita nak nampak dia menarik. So kita double click dekat sini. Nampak dia ada line cropping. Kita tekan crop to shape. Okay, yang ni adjust. Adjust dia punya ni jadi bulatan yang ni lah. Okay, so kita kat sini nak gambar dia masuk dekat dalam kita punya background. So tak nampak lah janggal nampak dia punya tu kan. Ini boleh kita try
explore. Okay, double click. So kaki dia tak nampak lah. Kalau nak separuh badan pun boleh, double click balik, kita crop lagi sampai bawah separuh badan ni. Make sure dia bulatan dia betul-betul shape dia. Okay. Sekarang ni kita kena adjust kat sini je lah. Jadi jangan ni nak letak di tengah ke. Jadi punya bawah tu nampak dia punya lengkungan lah. Jadi tak adalah nampak dia macam empat segi tadi kan kita potong kan. Okay. Okay, sekarang kita nak nampak ke perkataan ni. Welcome back. So kita kena kecilkan sikit perkataan dah sedia ada. Kalau nampak dia macam terkeluar, boleh adjust lagi. Boleh adjust lagi, crop to shape, double click. Kita adjust lagi sampai dia punya tu ke. Anda pun boleh masukkan gambar sendiri juga. Oh, sorry. Okay, so nampaklah tetap janggal. Nampak dia bulatan, betul-betul masuk bulatan. Sebab badan dia dah potong macam tu lah. Okay, welcome back. Okay, dah siap stiker kita yang keempat. Okay, download saja PNG. Okay, sekarang ni cara untuk masukkan stiker-stiker yang kita buat tadi di dalam Telegram. Okay, semua harapnya dah ready eh. Okay. Kita nak masukkan stiker kita dalam Telegram. Okay, anda buka dulu Telegram. Okay, type kat sini mesti add sticker. Nampak tak sticker tu? Ni sticker ni. Okay, sebab saya pernah buat, saya pernah buat sticker. So dia dah ada lah pack ni. Okay, macam mana anda nak mula? Tekan je ni yang slash ni kan kat bawah ni. Tengok nak new pack ke, new mask, new animated. Okay, ada add sticker, order sticker. Kita nak create new pack sekarang untuk anda buat yang baru. So kita tekan new pack. Okay, nampak dia punya kata tu. Yeah, a new sticker pack. Okay, please choose a name for your pack. Okay, sekarang ni saya nak anda namakan apa saja anda punya sticker pack tu. Nanti kita akan masukkan sticker pack. Okey, tengok dia nak file sticker example PSD. Kita tak buat pakai PSD, kita pakai Google Draw sahaja. Okey, sekarang kita nak masukkan. Okay, kita tekan ni. Okey, ni upload. Kita tekan upload ni. Kita carilah kita punya sticker ni. Okey, ni macam ni sticker yang saya dah buat. Sticker yang kita buat tadi, kita cari format PNG, size 512, 512. Okay, kita masukkan sticker yang ni, kita open. Okay, pastikan compress ni antik. Eh, kita nak masukkan file dia kecil je, tak nak besar. Okay, kita tekan send. So, dia akan keluar ni. Okay, anda nak buat nak add sticker ni, pastikan dekat dalam komputer. Okay. Okay, dia kata thanks. Okay, now send me an emoji. Kita tekanlah emoji apa-apa je. Emoji. So, kita enter. Emoji. Dia nak emoji. Okay, publish. Kita tekan publish. Okay, sekarang dia dah add sticker. Please bawa back shot ni aku ada sticker pack. Okay, kita tekan done.
To add another sticker, kita boleh add sticker lagi sebab dia dah ada dekat dalam ni. Dia ambil masa sikit tau untuk keluar dekat sini. Dia ambil masa sikit dalam 20 minit, 20 minit, 15 ke 20 minit macam tu. Okay, sekarang dekat dalam sticker yang sama, kita boleh add sticker lagi. Okay, tengok ni dia dah ada sticker ni. Okay, kita tekan je pack apa yang kita nak guna. Okay, dia suruh masukkan stiker lagi. Kita guna stiker yang kita buat tadi. Kita upload lagi. Okay, send. Okay, thanks. Okay, kita letaklah emoji. Mesti letak emoji eh. Kalau tak, dia tak valid. Okay, kita add lagi. Tambah dekat kita punya stiker. Kita add lagi. Ha, sini je. Okay. Okay, kita set, kita upload lagi satu. Ada empat jenis tadi kan? Ni anda semua boleh try and error eh. Benda ni kena fokus sikit lah. Okay, tengok. Dia kalau dimension invalid, please check the image. Okay. Kadang-kadang dia punya image je, dimension dia tak valid. Okay. Ni kalau tak nak, kita just throw lah. Tak payah. Okay. To send icon, send me space. Okay, kita tengok stiker kita tadi ada tak. Kalau tak ada, okay, kita pergi dekat sini. Double titik ni, yang bar hamburger ni. Bar ni, kita pergi dekat sini. Kita pergi dekat setting. Tekan chat setting. Manage sticker sets. Ha, ni dia dah masuk dah ni. 36 stiker ni. 36 stiker dah boleh check. Saya try tekan dekat dia ambil masa sikit untuk ni lah. Ni biasanya kalau kita tak dapat tengok kat sini, kita boleh check stiker ni dekat dalam handphone kita. Try tekan cara yang sama. Dia sebenarnya dah publish dah. Okay, sebab dia ambil masa sikit tu yang dia macam dia tak keluar lagi kat sini. Tapi dia dah tambah dah dekat sini. Dekat setting ni, dekat manage set stiker set ni dah bertambah. Eh? Okay, untuk anda buat stiker lain, anda boleh tambahkan add new pack lah. Macam saya buat tadi, type saja dekat sini as. Oops, sorry. Add sticker tadi. Sticker. Okay. Sini yang saya dah buat dia punya ni memang ada lah. Okay, ni adalah antara stiker-stiker yang saya pernah buat. Okay. Sekejap. Saya type kat sini. Ini contoh. Nanti anda akan dapat buat macam ni lah. Ini boleh customize. Tahniah. Okay, good luck. Ni yang wording. Okay, kita boleh masukkan dekat dalam text giraffe tadi. Tambahkan belakang ni. Pakai stroke.
ni pakai kertas kan belakang kita pakai boleh pakai stroke pen ni stroke splash splash pen. Okay, kita boleh buat bitmoji. Okay, macam tadi saya buat untuk saya punya sesi macam ni. Asalkan dia ada berada di atas canvas, dia dah okey lah. Okay. Boleh try. Boleh try lepas ni sebab semuanya kita sekarang maximizekan penggunaan Telegram sebab murid-murid kita yang ramai yang menggunakan banyak data. Jadi guna yang ni dia tak gunakan banyak data Telegram ni. So kita adakan stiker-stiker macam ni motivate dia orang. Okay, sekarang ni kita boleh buat poll ni kita boleh buat macam-macam lah dekat atas kita punya Telegram tu. Quiz kan? Lepas kita dah bagi quiz, kita boleh share screen video untuk Telegram then kita bolehlah bagi dia stiker, syabas, thank you, terima kasih, assalamualaikum untuk awal-awal tu kan. Okay, rasanya itu sahaja perkongsian saya hari ini. Harap membantu anda semua dan dapat diaplikasikan untuk sesi PDPR kita akan datang. Dan okay, bukan sahaja untuk sesi PDPR boleh juga nanti untuk kita buat aplikasi. Okay, ini sesi saya yang akan saya buat perkongsian untuk esok ialah membina aplikasi interaktif menggunakan Google Slide dan saya akan menggunakan stiker untuk membuat aplikasi. Okey, biasa yang anda dengar sekarang MyLinks kan? Sekarang kita nak buat aplikasi interaktif menggunakan Google Slide. Okey, Google Slide ni benda yang dah free. Apa lagi kita gunalah benda free kan? Okey, ini adalah kod kelas saya, kod kelas online tutorial. Boleh masuk kod kelas ni, boleh join. Dan ada dah beberapa tutorial yang di situ. Kalau tak pun anda boleh masuk ke channel YouTube saya, bermacam-macam tutorial yang saya sharekan, apa yang saya tahu saya sharekan. Okey, itu saja. Rasanya itu saja daripada saya. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Stay tuned. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Intaro Azmin atas perkongsian tajuk berkaitan dengan mereka cipta stiker anda sendiri melalui Google Drawing. Jadi sebelum kita ke sesi soal jawab, berikut akan dikongsikan passcode bagi link e-sijil. Jadi cepat-cepat isi ya. Jadi sahabat juga boleh klik link dan masukkan passcode APAC 2036. Baik, jadi saya teruslah ke untuk melihat beberapa soalan yang boleh kita paparkan untuk dijawab oleh presenter. Pertama sekali daripada Mazlin Murad, pixel untuk different sticker tu kita boleh rujuk di mana ya Cikgu Intan? Sebut tadi tak dapat semua. Okay, pixel untuk sticker tu kita make sure tengok dekat kita punya draw tadi, pastikan dia betul-betul ni lah. Sebab kadang-kadang, sekejap saya tengok dia punya ni. Kadang dia tak requirement tu, dia tak meet requirement tu apa yang kita nak kan. So kita kena pastikan dia punya stiker tu betul-betul aktif dan dia ni betul-betul dekat atas canvas kita. Kalau kita setting 512 tu, apa benda yang semua yang berada dalam tu semua kena duduk dekat atas tu. Tulisan, gambar, apa semua kita betul-betulkan dia punya, kita punya adjust dia punya size tu. Selalunya memang dia kadang-kadang dia memang tak meet requirement lah. Kita gunakan angle macam ni, jadi dia akan try and error macam tu lah. Tapi kebanyakannya berjaya. Gunakan Google Draw saja. Selalu kalau PSD dia akan jadi apa? Jadi critical sikit sebab kita nak guna brush, kita nak guna dia punya eraser, kita nak padam dia punya ni kan.
Okey. Rasanya menjawab soalan dan boleh PM saya dekat saya punya Telegram. Saya pastekan sekejap. Okey, link nota saya sharekan tadi dekat saya punya Google Classroom. Nanti saya sharekan lagi dekat dalam kita punya group, dekat video punya description. Saya sharekan lagi dekat dalam tu. Sekarang kan kita gunakan Telegram kan, so anda gunakanlah untuk sesi PDPR anda. Okey. Okey, baik cikgu. Jadi disebabkan kesuntukan masa, jadi saya kira soalan jika ada apa-apa soalan boleh terus PM Cikgu Intan, sebab Cikgu Intan dah bagi dah dekat ruangan komen tu. Jadi baiklah, untuk e-sijil juga pada tahun ni pihak jawatankuasa takkan emailkan tetapi memberi link dashboard untuk para peserta ambil sendiri dan download. Jadi demikian tadi perkongsian yang sangat menarik. Ya Cikgu Intan, jujur saya sendiri pun rasa seronok lah untuk ikuti perkongsian cikgu, dan insyaAllah saya dan juga semua rakan viewers ni dapat aplikasikan sewaktu belajar ataupun waktu mengajar anak-anak murid nanti, insyaAllah. Jadi terima kasih diucapkan kepada Cikgu Intan. Sahabat viewers semua, boleh juga untuk nak repeat semula video ni di YouTube channel Cikgu Intan, andai ada maklumat yang terlepas. Jadi baiklah, maka dengan itu berakhirlah sesi yang ke-19 bertajuk Mereka Cipta Stiker Anda Sendiri Melalui Google Drawing yang telah disampaikan oleh Cikgu Intan Ruazmin binti Abdul Aziz. Jadi jangan ke mana-mana kerana Tanda Pagar GAG APEC menyediakan 33 sesi yang berlangsung bermula daripada hari Jumaat yang lalu 2 Julai sehinggalah 4 Julai 2021 iaitu esok. Jadi tahniah kepada anda semua insan terpilih untuk menerima ilmu yang sungguh bermanfaat ini. Jadi jangan lupa hashtag kita Tanda Pagar GEG APEC. Jadi sehingga bertemu lagi dan terus kekal berhubung. Maaf daripada pihak kami andai ada sebarang kekurangan. Jadi yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kurang adalah daripada kekurangan pihak kami sendiri. Jadi sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.